Okay, Hanis dan Mimi. Okay, juadah yang wajib kena ada setiap kali Ramadan. Nasi. Kena buka puasa dengan nasi. Itu saja. Adalah lauk-lauk dia. Tapi nasi tu mesti. Hanis, memandangkan ni tahun pertama lah kan, raya bersuami, puasa bersuami kan. So, selalu sahur masakkan apa tu, Airun? Sahur selalu dia cuma nak telur goreng dengan nasi putih. Lepas tu dia kena ada jiru motor sikit dengan kecap. Oh, senang nak jaga. korang berdua raya mana tahun ni? Lupa darah jangjap kampung di sini. Saya akan beraya mula-mula dekat tempat Hairul, Sedang, lepas tu tempat saya Dalam, lepas tu kampung Hairul. Lebih-lebih lepas kampung saya tu. Kenapa kena tengok Kucing Akan Cinta di Okinawa? Ha, time ni korang kena promote lah. Sebab kita ada kampung dari rambut. Tapi kita bukan rasa. Oh, gitu je. Sampai lembab-lembab balik. Lagi chatting je, mesti lembab.